Nah. Bapak ah, satu je. Dan kau minta satu je, satu je lah aku bagi. Kedekut tak hidung masin? Ha, sedap kan? Ha. Sedap, sedap. Abang beli kat mana bang? Dekat monster.my, dekat Instagram. Oh, nak lagi bang, nak lagi. Nah, ambil. Tapi jangan ambilkan semua pula. Oh, terima kasih bang. Ui bang, tu apa pula? Brownies. Nak sikit? Tak boleh. Kedekut. Yalah, jadi adik ada ni. Tapi adik tak ada cokoja. Atas cookies, bawah Coco Crunch. Wuih, bapak sedap. Sikit lah. Adik, jalan abang pula main laptop. Dah, ciao. Alah, sabarlah. Adik nak main. Adik pun main sejap je. Ah, ciao. Abang babi. Kau cakap apa tadi? Abang babi. Mak. Ya, Is. Kenapa jerit-jerit ni? Sakit telinga mak lah. Mak, adik cakap... Bang, jangan lah. Adik cakap B-A-B-I, mak. Adik cakap B-A-B-I. Hai! Kau sini kau mak kejam aku ni cili. Sumpah cili kau mulut kau. Adik, best tak semalam makan cili? Senyak lah. Belah lah. Kacau adik lah nak main laptop. Eh, kau belah sekarang. Aku pula nak main laptop. Tak nak. Macam biasa lah. Ya, abang. Abang. Cakaplah. Abang kek beri. Mak, adik cakap. Nani? Adik, dah bersedia belum? Takutlah, ya. Alah, tak ada apa-apa lah. Tak sakit pun. Hah? Tak sakit? Ayah tipu je, dek. Abang dulu time sunat, dia buka seluar abang. Hah? Dia keluarkan gunting besar. Dia pegang bebel. Lepas tu, dia gunting bebel. Ish, abang. Jangan takutkan adik lah. Okey. Adik, ha, main masuk. Giliran adik pula. Okey, adik. Baring. Ayah pegang adik. Dedek, ayah pegang ni. Ayah pegang. Okey, adik. Tarik nafas. Hembus. Tarik nafas. Hembus. Okey, ni tak sakit tau. Rasa macam kena gigit semut je. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Sakit! Lepas sini gunting tu! Kau nak gunting saya kan? Aku gunting kau punya mulut! Tapi saya dah sunat! Weh, Sven. Awal lah. Kau tengok adik ke buat adik gila? Awal lah. Cantik. Ha? Jaya. Oh, Is. Buang sampah, Is. Alamak! Is. Buang sampah. Weh, Sven. Aku kena caw. Sama nanti. Buang sampah. Lah, tidur dah dia. Tak apalah macam tu. Adik, adik. Ya, mak. Buangkan sampah kat belakang tu boleh tak? Hei, buang sampah kan kerja abang. Abang kamu tidur, mak tak hati nak kejut dia. Hei, abang belum tidur lagi lah. Jom ikut adik pergi bilik dia. Sorry, Roosevelt. Mak aku masuk dah tadi. Rimas cut dia. Ha, mak. Tengok, mak. Tu. Abang. Mak! Orang tak ada, bhai. Boleh lah minum air jap. Jangan bergerak. Tangan ke atas. Jangan bergerak. Saya datang. Ya, tuan. Tak. Sekarang ni, kenapa tak pakai mask betul-betul ni? Ha? Tak ada. Kena seribu. Bagi kanan seribu. Hey, on the spot. Hai, melawan. Pandai. Tambah seribu. Dua ribu. Bak sekarang. Tak nak bayar? Masuk lock up. Senang cerita. Hai, ada orang batuk ke tu? Oh, menteri.